Alrighty then. Yep. Yes. Alright, di studio sekarang ni sempena mana dengan kamera ni, Ani? Dengan filem Hussein UFO. Akan berada di bawah. Kita ada pelakon-pelakon Hussein UFO. Kita ada Soeb. Soeb. Kita ada Puteri Sarah. Yes. Dan Sarah Raisuddin. Okay, Puteri Sarah. Puteri Sarah. Puteri. Cepat. Tadi kalau cakap nama dia. Aisyah. Aisyah apa? Aisyah Ilya. Kenapa saya cakap? Selamat datang ke Meletut. Terima kasih banyak. Selamat datang. Terima kasih. Semua app saya selalu jumpa. Ni Puteri Sarah ni. Wah, eksklusif ni. Okey, jadi... taklah. Kau nak kena hempuk dengan Shamsul Yusof? Bukan, tak. Eksklusif lah. Dia dah jarang dapat jumpa. Dia ni kira macam... Tahu tak kucing yang selalu keluar pada tanah tau? Yang susah nak jumpa tu. Dah lah, malah lah cerita. Tutup muka. Bagus-bagus. Macam kucing. Okey, tapi sebenarnya... filem ni dah 4 tahun. 4 tahun. 4 tahun. Ya Allah, saya filem berlakon semua lama-lama simpan. Dulu Amir Lokman pun 4 tahun, dia pun 4 tahun. Patutlah muka kau makin teruk bila dia keluar. Wow, hinaan demi hinaan. Terima kasih Nabil. Terima kasih Nabil. Dia kena dengan kau balik. Tapi lepas 4 tahun tunggu, macam mana rasanya bila akhirnya? Dia makin lama tunggu makin berdebar lah sebenarnya. Tak tahu pasal masa tu muda lagi aku. Mesti muda. Korang semua tahu sebab dan sebab-sebab kenapa lama disimpan. Saya tahu. Puteri Sarah, tahu tak? Katanya sebab CGI ya. Sebab CGI. Dalam filem ni banyak guna CGI tau. Hebat-hebat. Jadi memang worth waiting. Masa you buat ni 2012, adakah ini filem pertama? Ini filem kedua saya. Filem kedua. Yang pertama Paku Pakis ke apa benda tadi? Paku Seram. Paku Seram lah. Paku Seram. Tak nak tanya mana satu Puteri Sarah, mana satu Aisyah. Oh, saya yang datang. Tak ada. Sarah sebelah. Nampak Sungep dengan Toyol je. Tak sebab Toyol tu lah, lambat siap. Oh, sebab Toyol ni lambat siap. Okey, filem ni akan ada di Pawagam pada 10 hari Khamis ni. Jadi macam kalau Puteri Sarah sendiri, saya dah lalui phase di mana filem keluar yang kita masih lagi belum tuduh and everything. And then alhamdulillah peminat ramai memahami. How about you? Persediaan tu. Yang tu yang takut kan? Jangan takutlah. Tung M ada. Tapi alhamdulillah ramai sekarang mereka dah macam boleh faham dan tak payah nak terang panjang lebar. Saya nak bagi tahu dekat sini masa syuting tu tahun 2012. Betul. Tahun 2013 saya terus berhijab. Lepas jumpa saya. Lepas jumpa kau. Dah kena tazkirah dengan Song M tu. Bagulah. Alhamdulillah M, kau membawa cahaya keimanan lah dekat orang. Okey, Nabil. Kita nak cakap lagi pasal filem ni tapi kita nak rehat dulu. Kita nak rehat dulu ke? Sekarang? Ke tak lagi? You nak rehat? Tak nak. Aku macam silap. Kau main suka-suka je nak rehat. Belum time rehat. Okey. Bolehlah. Tak, saya nak jumpa dengan ni lah. Puteri Aisyah ni. Puteri Aisyah. Kau dah jumpa dulu. Tak, nak tanya. Puteri Aisyah. Puteri Aisyah. Boleh. Tak, nak rehat. Rehat ke? Kita rehat sekejap, kita akan kembali selepas ini. Ya, mantap. Apa hal tiba-tiba nak rehat? Terus menghantarkan tweet anda 2468000 dan tiket-tiket ke Hussein UFO akan menjadi milik anda. Couple seat yang kita bagi. Ini cerita kelakor kan? Cerita kelakor. Ya, cerita kelakor. Masalahnya, Aisyah Ilyas pun pandai berlakon komedi. Sebab tadi Nabil cakap macam kalau next Mahajar Lawak dia memang nak... Betul? Biar betul. Saksi. Aku dengar ke? Dah fikir ke? Betul. Kalau nak buat hilang fikirlah sendiri. Wih, pergolakan ni baik. Balik ni. Okey, kita tanya Sung M. Sinopsis M. Okey, Hussein UFO saya memegang watak namanya Hussein. Hussein lah. Hero lah, hero lah. Takkan UFO? Takkan. Pelaku utama lah. Tentu dia pelaku utama sebab poster pun gambar dia. Bayar paling mahal lah. Paling mahal. Masa tu dalam 2012 saya yang paling mahal dibayar. Dia fight dengan Saiji Sam babe harga masa tu. Lebih daripada Saiji Sam. Pasal berlakon sendiri UFO tu tak nampak apa. Faham macam orang gila. Shot sendirilah. Tapi itu lagi susah.
Kalau kita ingat dulu X-ray. Filem-filem yang bukan X-ray, X-ray. Selam jauh. Jauh apa tu lagi pakai X-ray. Maksudnya filem-filem science fiction. Ocean Eleven ni dia bersifat begitu. Jalan cerita dia tu sangat-sangat menarik. Nak tanya Puteri Sarah dengan Aisyah, dua-dua tak ingat dah, selama sangat. Tapi watak-watak lah, sikitlah. Sarah ingat watak. Watak, okey. Nama dia adik saya. Kita ambil adik. Macam mana kau boleh beradik dengan woi, jauh now, lain mak lain bapak ke apa? Muka tua kenalah. Tak, Mak Liza Abdullah jadi kenalah. Mak Liza Abdullah. Oh, dapat lebih kat Mak lah. Bapak apa? Adik Topel. Bapak tak ada. Betul? Apa ni, Mak Liza Abdullah. Saya ada Shelley, anak orang kaya lah. Oh, ya. Anak kaya. Kau kalau bukan watak kaya, memang sesuai. Okey, macam saya sendiri, masa berlaku 2012, I mean, first comedy kan? Apa? Cerita. Susah ke tak? Sebab kalau I komedi paling suka kalau paling ringan lah. Kelas aku. Kelas lah. Senang sangat sebab semua team memang kelakar. Kita nak shoot pun susah. Asyik gelak je. Kita dua je. Kita ada rehearsal kan? Kita ada serius tapi tak apa nak serius sebab tergelak juga. Last sebab Kitty Aziz, Ali Zabdullah semua memang kelakar. Saya pula kelakar kat situ. Memang kelakar. Keluar je sepatah punchline. Kelakar masa tu. Tak apa ni, jalan cerita dia menarik lah pasal daripada tadi tu je kau cerita tadi kompotong aku okay, nak okay, habiskan. Aku nak dengar cerita perjalanan cerita tu selain daripada perkataan menarik. Selepas ini kita tengok gosip ni memang menarik. Satu minggu ini. Yes. Roll it. Gambar di Instagram suami jadi tanda tanya. Adira keguguran. Suami Adira yang post ke IG sebenarnya seorang assume digugur. Okey, Puteri Sarah pilih pula. Apa? Untuk dengar cerita gembira. Apa tu? Apa tu? Pregi. Pregi. Doakan. Doakan. Ada rezeki lagi. Ni kan baru nak announce yang saya sekarang tengah mengandung apa. InsyaAllah tak lama lagi. InsyaAllah tak lama lagi. Tunggu Samsu ada masa sikit. Lagi, hari ni apa berapa? Hari ni 8 kan? Jangan bagi tahu bila nak buat, tak payah. Bukan. InsyaAllah lagi 5 hari nak pergi umrah. Ini kena doa lah. Doa pergi sama-sama balik ya. InsyaAllah jawab betul kau punya. Mengandung dengan umrah semua je lah. Selain daripada cerita yang menarik, macam mana cerita dia sebenarnya? Okay. Usain ni kenapa? Kita cerita pasal shot dulu lah. Shot baik. Ui, cerita pasal shot. Kita nak pergi ke arah director. Sekarang ni kau cerita pasal tu, tak sempatlah dia bercakap. Okay. Cerita lah pasal cerita. Saya ringkaskan. Usain ni dia diculik oleh UFO pula. Makhluk asing. UFO lah. Dibawa ke planet. Bayangkan planet tau. Ada shoot, ada apa ni keadaan di planet. Kemudian dia campak balik ke dunia. Balik campak ke jadi dunia. Jadi apa kat dia? Jauh sekarang ni nak menarik orang tengok ke macam nak tengok dia apa? Kau kena kidnap bawa ke planet, turun balik jadi apa? Jadi Jawa. Kau memang kelakarlah Aisyah. Dah balik ke bumi. Adalah benda-benda yang berlaku yang pelik-pelik. Maksudnya dia bukan normal lagi lah. Faham tak? Faham. Macam menarik je. Dari segi fizikal. Banyak CGI dekat badan semua ada CGI. Tapi yang Aisyah ingat masa tu kita tengah kejar matahari. Padahal matahari tak ada kejar pun. Ingat tak yang kita ada Aisyah kena shoot dengan Scene berlari saja 4 hari. Scene apa? Scene berlari. Kita orang berlari. Kenapa 4 hari? Sebab 4 malam macam kahwin. Dia ada sing-sing berlari. Sing berlari lama kan? Berlari dengan lama. Dengan baju kurung lari, dengan sebab baju Melayu. Tak tahu. Kita tengoklah. Kalau nak tahu sebab apa, kenalah tengok Usain UFO. Tak adalah kita tengok filem tu 4 hari berlari je kan? Tak ada. Tak, sebab dia lari banyak sangat orang. So tu banyak ramai. Nak kena beritahu juga pelakon-pelakon dia. Kas dalam ni ramai kan? Ada Yasin, ada Kat. Ada Aziz. Aziz pula. Alif Sata. Alif Sata, Joey ada. Joey pun ada. Joey Wing. Bukan, Joey. Joey.
Dan eksperimen pertama Zul Yahya berjaya lah. Berjaya. Okeylah, macam lah. Pasal aral Zul Yahya. Tahniah Zul Yahya. Dengar daripada sinopsis. Macam boleh masuk. Boleh masuk Oscar, babe. Cerita boleh. Ini. So, okay. UFO bagai, UFO. Culik planet, planet, babe. Atas daripada Oscar apa ada? Atas daripada Oscar. Sekarang ni kita nak pergi. Kita nak bawa sikit, kita tengok Oscar. Oscar. Baru-baru ni. Mari kita saksikan Oscar, Oscar di La Jolla. Roll it. Itu gue tinju. Number, you very the masala there. I've been to Hollywood. See the cap. Wow. Hollywood. Hollywood. Thank you. HBO bawa balik saya souvenir Hollywood satu. Okay. Sebab saya tak dapat pergi sana. InsyaAllah tahun depan. Okay, Jack. Okay. Kita nak dengan adanya korang semua, kita boleh meramaikan jemaah lah pergi tengok filem ni. Ui, dahsyatnya. Bila? 5 Mac ni. 10 Mac ni bersamaan dengan hari Khamis. So, Su'em akan ada di program mana satu, Em? Mungkin di 11, 12, 13 saya ada di Putrajaya, Kuantan dan juga Sungai Petani. Oh, jumpa peminat-peminat semua. Yep. Oh. InsyaAllah. You guys? Sungai Petani je. Sungai Petani je cuma dah satu. Saya insyaAllah Sungai Petani atau Putrajaya. Putrajaya. Okey, ni Nazrin ikut tak? Siapa tu? Wah! Okay. Gotcha. Okay. Okay, siapa tu? Oh, my English. Oh my God. Oh my God. Tak tahu. Nanti tanya dia. Yeah. Kenapa? Cakap je lah sikit je. Cakap apa? Serius ke? Ada relationship ke ataupun hanya sekadar berkawan? Kawan. Kawan, teman perjuangan. Dia tengah tengok kat rumah tau ni. Kawan. Kawan, tak lebih. Nampak tak ni? Macam ni dah. Dari salah nak apa? Nazrin. Ada Nazrin, ada something going on tu. Ada. Betul ke dia sebut nama? Okey, korang last untuk semua mereka di luar sana. Ajak, Tengok. Yelah, seperti biasalah bila keluarnya cerita filem dekat program, mesti kita suruh orang datang tengok. Betul. Kali pasal ni, apa, please support filem Malaysia. Yes. Pasal filem ni pun unik. Adanya UFO, ada CGI. Banyak CGI. Pasal tu filem ni lama nak keluar. Yes. Ada empat alien. Kena tengok pasal saya pun nak tengok juga makhluk saya asing. Bukan kehebatan berlakon. Okay, Puti Sarah. Asing yang ada. Puti Sarah. Okey, tapi kita dapat tengok cuma tayangan amal je kan? Ya. Tak sempat nak tengok, pasal saya nak pergi dah. Jadi semasa saya di sana, saya harapkan semua pergi menonton dan doa. Boleh nampak tak siapa yang tengok, siapa yang tak tengok. Manalah tahu boleh jadi macam olah bola 16 juta. Amin. Okey, kepada anda semua teruskan untuk retweet dan tweet kami. Kerana anda akan dapat t-shirt, tiket dan apa lagi? Dan akan dapat... Cap Nabil ni, okey? Aku punya. Okay, alright, terima kasih so banyak. Suhaib, Puti Sarah, Aisyah. Lepas ini kita akan bersama dengan dua juri kilauan emas Otai. Yep. Masih berbisa. Selepas ini, Malasop.